Adakah peluasan SST ini berjaya? Uh, peluasan SST dia target nak kutip uh, tambahan 5 bilion. Saya dengar itu tak salah saya Menteri Kewangan kedua eh, uh, cakap dia kata dia nak tambah 5 bilion. So total kutipan SST di target 50 bilion lepas ditambah 5 bilion. Eh. So uh, kalau dia dapat kutip 50 bilion ini, ia adalah bersamaan dengan lebih kurang sama dengan kutipan GST dulu lah. GST dulu. Okey, tetapi apa bezanya? Bezanya masa GST yang mereka guling-guling dulu tu, kan? Ha, bila dia orang, kita nak kutip 6% GST dia guling-guling. Kajian kutip uh, first year tak salah saya 30, 40, 50 bilion macam tu. Kajian kutip 50 bilion daripada rakyat. Rakyat bayar 50 bilion. 50 bilion itu yang sampai kepada kajian. Eh? every singgit yang rakyat bayar aa, kepada peniaga-peniaga dan ini eh, toke-toke ke taikun-taikun ni singgit itu terus sampai kepada kerajaan itu melalui sistem GST tapi SST ni kalau kita bayar singgit kepada peniaga ataupun taikun-taikun toke ni yang sampai pada kerajaan kita tak tahu berapa sebab dia ada tiris kat situ mungkin 2% mungkin 3% mungkin 5% ah ha, ini yang menjadi masalah So sebab itu sistem SST ni Dia punya rate dia tinggi 10% 11% 8% eh, Macam mana pula Kadar cukai tu tinggi Tapi kutipan dia kurang ha, Itulah masalahnya Sebab dia kadar kutipan dia tinggi ha, Tapi kita bayar singgit Yang sampai 3% 5% ha, Itu jadi masalah So kalau kerajaan ni target 50 bilion kutipan Tambahan 5, 5 bilion Jadi 50 bilion Maksudnya Kemungkinan besarnya Kita bayar lebih daripada itu Berapa banyak lebih saya tak tahu Mungkin 70 bilion, 50 bilion, uh, 80 bilion kita bayar lebih yang sampai pada kerajaan cuma 50 bilion. Eh. So sebab itu hari ini akan memberi impak kepada kenaikan harga barang. Eh. Dan saya nak dengar siapa uh, ekonomis, ekonomis ke pakar-pakar ke ataupun ahli politik ke mana-mana ke yang berani ulang yang cakap SST ni akan menurunkan harga barang. Dulu ada seorang DAP juga ha, Tadi ada satu DAP Cakap apa ni yang kata Petronas kena responsible itu ha, Sebelum itu DAP juga Menteri dia yang kata apa Anthony Locke kata apa Tak ada company yang berpengalaman Buat inspection kenderaan Itu ha, lepas tu dulu ingat tak ha, Apa ni ada seorang menteri DAP Yang suruh kita jangan tanam sawit Pergi tanam buluh ini menteri-menteri sebab tu saya cakap Menteri-menteri DAP ni Sekarang dia diam je rupa. Tapi kebanyakan daripada mereka memang cak ayam eh. Dia punya pandangan semua tak boleh pakai Apa benda yang korang buat ni eh. Ini satu lagi eh. Menteri-menteri uh, DAP ni Sekarang uh, timbalan menteri kewangan pun DAP juga uh, Ini menteri-menteri DAP Dulu ada seorang ahli parlimen DAP Uh, saya tak ingat nama dia. Siapa yang ingat nama dia, uh, boleh cakap dekat sini. Dia cakap apa? Dia cakap dulu SST akan menurunkan harga barang. Ada ke yang cakap macam tu? Saya rasa ada eh. Uh, menteri uh, orang ahli Parlimen DAP lah. Dia orang ni cakap sembang kencang aja DAP ni. Tapi bila kau berkuasa, semua cak ayam macam <laughs> kau buat. Oi, <laughs> buat dia tak faham. Dulu masa Lim Guan Eng jadi menteri kewangan sampai silap titik perpuluhan lah, ingat tak? Ha? Ha, uh, inilah dia. Lepas tu dia berjangkit pula kepada dia punya ini dia punya macai dia, macai dia amanah lah. Ingat dulu bila amanah jadi menteri, dia cakap apa? Ha? Uh, saya tak ingat dulu ahli parlimen ke apa. Dia kata nelayan kalau nak apa nak uh, menambah pendapatan boleh tanam nenas belakang rumah. Dia cakap, <laughs> aduh. So oh, ini menteri ini macam DAP cakap kalau kamu nelayan uh, musim tengkujuh pasal time tu saya ingat dia nak potong subsidi nelayan lah saya ingat masa PH jadi kerajaan kali pertama. Kamu ingat tak? Dia kata kamu nak tambah pendapatan nelayan kita tanam nenas belakang rumah. Inilah saya rasa Anwar Ibrahim pun dah berjangkit. Dia kata kamu kalau nak makan buah pergi tanam belakang rumah. <laughs> Apa benda ni? Ha, sebab itu kita tak boleh bagilah geng-geng ni, DAP-DAP ni, Anwar Ibrahim ke macam-macam DAP ni menjadi kerajaan. So, sebab itu saya cakap UMNO-UMNO pun sekarang, UMNO jadi UMDAP ni semua diam tak boleh nak komen apa ke ha, terpaksa ngikut aja DAP ni. So bila PRU, PRN ini kita jangan undilah sesiapa. Uh, yang memberi kuasa kepada Anwar Ibrahim Ataupun DAP ni uh, Untuk membuat dasar atau buat keputusan Atau menjadi kerajaan Sebab ke laut je nanti semua uh, Dia tak bagi Dia suruh kita tanam nenas belakang rumah Dia suruh kita tanam buah belakang rumah Lepas tu dia suruh kita tanam buluh lah Apalah Macam-macam benda lah uh, Lagi tuan-tuan uh, Apa Uh, komen sikit pasal MKT semalam uh, itulah MKT dia cakap dia tak bincang pasal uh, pasal apa uh, Isyamuddin uh, tapi apa yang sebenarnya berlaku Allah Allah uh. uh, apa yang saya dengar dia kata dia ada bincang uh, Presiden UMNO cerita pasal kenapa Isyamuddin digantung uh. sebab Isyamuddin kata dia tak tahu sebab dia digantung uh, Zahid pula kata Apparently sebab Isyamuddin pergi asut orang nak keluar parti macam itu lah. Dia tiba-tiba pula lah sekarang ni keluar cerita macam-macam eh. Uh, tapi disregard that uh, Bila PRU esok Isyamuddin Kamu pergi pertanding bebas sajalah eh. Tak payah kisahlah Dia orang amdap-amdap ni buat apa Sebab kamu pertanding Bawah tiket amdap pun nanti Kamu terkena getah eh. uh, Kalau kamu menang pun Kamu kena ikut cakap Zahid uh, Dengan ikut cakap amdap uh, Itu pun tak tentu Kamu boleh menang Sebab uh, nanti PRU 16 Akan ada tsunami Melayu Orang Melayu tak akan uh, uh, Sokong orang-orang yang bertanding di bawah satu tiket yang menjadikan uh, DAP atau Anwar no. Ibrahim berkuasa. UMNO original kita semua UMNO original di bawah yang UMNO UMNO original ni. UMNO original ni yang takkan undi amdap mantap ni. Ha. Ha, uh, kalau kamu bagi tabur duit, ha, uh, macam saya cakap lah. Kalau strategi mereka-mereka ini bila pilihan raya esok dah tabur duit, ha, uh, saya dah cakap, saya ulang balik. Ambil, jangan tak ambil eh. Ambil sebab itu duit kita tu. Ingat, uh, ingat pesan Uh, Tuan Guru ni Aziz dulu Kalau dia orang ni bagi duit ambil Tapi tu duit kita Undi-undi jangan undi dia Okay lagi uh, Sukuk Sukuk ni bond lah uh, Sukuk ni bond tapi bond Islamic, eh. Bond uh, dipinjam atas uh, atas pengiraan uh, cara islamic method berkada uh, yang syariah hamnyalah Uh, Dan dia ada syarat-syarat dia Maksudnya bila kita punya duit untuk laburkan itu Tidak boleh uh, digunakan atas pelaburan-pelaburan Yang bukan syariah compliant uh, macam itu. Uh, secara ringkas lah saya sebut eh. Sebab banyak ni soalan semalam 10,000 komen eh. Malam tu 7,000 setengah So saya jawab pendek-pendek je lah eh. uh, PRU16 mungkin kerusi akan kurang lagi PRU16 saya jangkakan uh, Uh, kursi amdab lah akan kurang lah Sebab saya dah cakap semalam Saya kata 26 kursi amno yang ada sekarang ni Pengundi-pengundi di kawasan mereka Rasa dikianati Sebab itu pengundi-pengundi di kawasan 26 kursi amno ni Panggil amdab sekarang ni pengkhianat Pengkhianat orang-orang Melayu Dan mengkhianati perjuangan asal orang Melayu Dan perjuangan asal amno Sebab 26 kursi yang amno menang tu Pengundi-pengundi di kawasan itu undi UMNO sebab mereka tak nak DAP dan Anwar Ibrahim berkuasa jadi kerajaan. Tapi bila dia undi tu, dia dapat benda lain. Dia dapat exactly terbalik daripada apa yang dia tak nak. Sebab itu dia mereka telah rasa dikhianati. So kali ni bila Amda mantap ni pergi dengan DAP dengan PH, kali ni orang-orang UMNO original tu takkan undi balik uh, mereka itu. So mereka akan ada risiko lah. Uh, sebab itu saya tengok pemimpin-pemimpin Amda mantap sekarang ni tengah Pening kepala lah macam mana nak buat ni. So kalau dia pergi solo, uh, dia akan dihimpit oleh PH dengan Perikatan Nasional ini. Macam mana? Dan lepas itu, dalam itu dia takkan dapat bajet daripada Anwar Ibrahim. Duit pun tak ada. Tak ada. Uh, dan lepas tu dia kena, kena tekan pula dengan kes-kes mahkamah lagi itu. Uh, so sebab itu kalau tanya saya, saya rasa uh, kepimpinan UMDAP mantap ni akan bawa UMNO bertanding dengan PH DAP. Bila masuk PRU 16. PRN Melaka dengan PRN Johor pun saya rasa dia akan mereka negeri-negeri akan dipaksa uh, mengikut PH. Uh, bila mereka buat macam tu kita tengoklah apa yang jadi nanti. Yeah? Uh, tak boleh buang ke si Jahid ada soalan. Uh, nak buang macam mana? Uh, kita boleh buang dia melalui pemilihan aja. Dan mengikut perlembagaan UMNO yang boleh buang dia cuma ahli majlis tertinggi Tapi ahli majlis tertinggi kebanyakannya sekarang <laughs> Aduh menjilat Zahid lah ha, Dia timbalan Perdana Menteri Dan banyak lantikan-lantikan ha, ha, Apa ni yang kata majlis tertinggi yang menyokong presiden Sekarang ni majlis tertinggi UMNO punya keputusan Keputusan ha, Zahid lah Kalau ada yang bersuara sikit ha, Macam saya dulu kena buang terus <laughs> Ha, so macam mana nak buang dia So sebab itu saya cakap uh, Dia akan bawa pergi PRU 16 dengan PH lah So good luck with that lah You know uh, Lagi Selangor boleh ke dapat ke PN Okay Selangor dia itu lagi Perikatan Nasional dapat uh, berapa kursi? Uh, 20 kursi ya? Eh? 22 kursi ya? Eh? Untuk menjadi kerajaan uh, mereka perlu dapat Sekurang-kurangnya 28 kursi So dia are short of about 8 kursi uh, 8 kursi ni Kalau orang-orang Melayu eh, uh, Mengundi kata 95% Orang Melayu mengundi uh, Perikatan Nasional Atau pembangkang dalam PRN atau PRU yang akan datang Maka tak musahil Selangor ni Akan uh, boleh kita kuasai lah Uh, boleh. Selangor ni macam-macam masalah PH meminta dah lama Uh, dan banyak perkara-perkara uh, kartel perkara -perkara, banyak uh, apa ni even orang PKR ni dah sebut pasal kata kartel ni dulu eh. kartel corruption uh, masalah apa tu orang kata pendatang asing masalah pasir masalah PBT punya rasuah macam-macam masalah Saya dulu bawa isu air Isu banjir di Selangor ni Macam-macam isu dah saya bawa Saya bawa isu air Saya bawa isu air di Selangor Dan saya menang, eh, ha, pasal isu itu macam-macam isu kita dah bawa, eh, ha, cuma pasal Selangor itu dulu uh, banyak penduduk-penduduk di Selangor dia bukan di Selangor saja di satu Malaysia saja, uh, apa dia memang terkesan dengan faktor nasional, eh, bukan lagi faktor setempat sebab Malaysia ni tak besar sangat, Malaysia ni kecil aja 30 juta penduduk. Dekat Semenanjung ada berapa juta penduduk Dulu ada orang kata oh apa tu Fokus on faktor tempatan Faktor tempatan tidak Faktor yang menyebabkan rakyat Apa orang kata terkesan sangat Ini faktor nasional Isu cukai Isu kos hari hidup Isu ekonomi Isu rasuah Itu semua isu nasional lah tu Aa, dan terutama rakyat di tempat-tempat bandar ni Bila kerajaan janji dulu nak hapus tol Tak hapus tol Banyak orang yang bayar tol Ni dekat mana? Dekat Selangor Dengan dekat wilayah persekutuan lah Aa, Dan yang undi banyak PH undi dapat banyak Itu di Selangor Dulu mereka harap Sebab apa? Pemimpin-pemimpin dan ahli politik uh, Di Selangor ni Di PKR apa Dia memang semua duduk Selangor dekat sini Aa, Dia pergi menghasut rakyat Nak hapus tol lah ah dah apa turunkan cukailah apalah sebab mereka-mereka yang duduk di bandar ni di Selangor terutamanya aa, memang affected by isu-isu ini to sekarang ni di seluruh, seluruh Malaysia pun dah aa, affected dengan isu-isu cukai ni dan mereka dijanjikan dengan macam-macam dulu hapus PTPTN hapus tol ingat tak tapi sekarang ini bila PH jadi kerajaan persekutuan Dulu bila kerajaan Negi Ditakbir oleh uh, Pakatan Harapan, orang kata ini semua Salah kerajaan persekutuan So mereka boleh menyuruh Di bawah, uh, di belakang kerajaan persekutuan Apa yang kerajaan persekutuan buat Tapi sekarang mereka tak boleh menyuruh lagi Sebab apa, kerajaan persekutuan pun dia Kerajaan Negi pun dia, so dia nak menyuruh Macam mana lagi, so kali ini PRU16 Dan dalam PRN akan datang Ini uh, So kita tengok apa yang berlaku lah Ha, dia janji dulu nak hapus tol. Banyak tol di Selangor ni. Mana-mana kamu pergi. Saya ingat kalau dekat Selangor ni. Kamu nak pergi keluar dari rumah. Nak pergi satu tempat tu. Kurang-kurang tiga -kurang tol kamu kena lalu. Ha? ha dulu yang janji nak hapus tol siapa? Puan-puan ni lah. Dulu masa PH jadi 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 kerajaan. DAP jadi Menteri Kewangan. Instead of hapus tol. Dia lanjutkan tol. Ingat tak? Ha, itu yang telah mereka buat. Ha? Apa lagi? Uh... Duk Johor tak ada tol Johor ada tol juga Cuma dekat JB tu Tol dia tak sebanyak uh, Macam di Kuala Lumpur lah eh? uh, Apa Makanan mahal kat Johor Okay, yeah uh, Saya Nampak uh, Makanan mahal Di JB lah Terutamanya Sebab JB tu dekat dengan uh, Singapura So saya Kadang-kadang saya pergi Johor Saya ada banyak saudara dekat Johor juga Sebab ayah saya orang Johor Uh, dan dan selalunya saya, saya banyak duduk di Bandar Baru Uda tu, uh, di Johor Bahru. So kadang-kadang saya pergi situ. Saya makanlah dekat uh, dekat JB tu, memang makanan dia mahal sikit uh, compared to KL eh. Uh, cuma Johor Tool dia kurang sikit daripada KL. KL banyak, lagi banyak tool uh, daripada Johor Bahru.